Hey, alhamdulillah kita dah pun live. Hai, assalamualaikum Kak Zaida. Waalaikumsalam. Apa khabar Kak Zaida tengah hari? Baik, Zai, alhamdulillah. Khabar semua di luar sana, alhamdulillah. Macam kita kemarin dalam rancangan memasak dengan Kak Zaida. Okay, kita check sound dulu. Kita agak lambat sikit sebab kita ada ramai tetamu yang lain yang sebenarnya. Mungkin sebentar tu. Putus-putus ya tetamunya. Zai check sound dulu. Okey ke tak okey? Tunggu sekejap. Alhamdulillah, jumpa kita lagi hari ni, hari Khamis. Alright. Alhamdulillah. Di Facebook okey. Okay. Di IG. Okey, apa khabar semua? Assalamualaikum kepada semua dan waalaikumsalam pada yang beri salam. Yang telah memberi salam. Assalamualaikum ya. Kita agak busy. Pintu keluar masuk ya. Ramai tetamu ni nanti. Thank you Rosia Mahilik untuk 75 bintang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih banyak ya pada bintang ya. Alright. Kita check IG sound. Kalau okey kita dah mula. Alhamdulillah nampaknya okey. Ramai juga yang bertanya Kak Zaidah nak masak apa tu hari ni. Kita dah beri awal-awal, kita dah beritahu awal-awal. Hari ni Kak Zaidah nak buat cheesecake. No bake cheesecake. Maksudnya tidak perlu dibakar. Hanya terus disejukkan ya. Kita nak buat mango cheesecake. Mango cheesecake. Mango cheesecake yang dalam cup lah. Okey, dah boleh mula ke Ramai juga yang dah menunggu ni Kak Zaidah. Okay. Sebenarnya kita dah boleh mula Kak Zaidah pun hari ni. Mungkin kita pun agak terlewat sikit lewat, hari ni. Lewat setengah jam ya. Kita umum tadi 2:30. Saya terlalu ramai customer yang datang nak jumpa. Jadi tu yang jadi terkendala sekejap ya. Tapi tak apa. Kita boleh mulalah ya. Okey, boleh. Jom masak yang Kak Zaidah. Okey, jom. Alhamdulillah. Assalamualaikum pada semua viewers. Mohon maaf ya terlambat lebih kurang setengah jam. Alright, hari ni Kak Zaidah nak tunjuk cara buat mango cheesecake. Ya. Mango cheesecake Kak Zaidah nak buat dalam mangkuk-mangkuk kecil macam nilah. Okey. Nah, bahan-bahan untuk mango cheesecake. Untuk bahagian cheese-nya ya. Pun dah berbunyi. Okey. Kelabut lagi dah ni. Okey, mango cheesecake kita bahan-bahannya 500 gram cream cheese. Kak Zaidah guna hari ni ialah Emborg ya, Emborg cream cheese. Kak Zaidah pakai ni 500 gram. Kemudian kita guna 80 gram gula icing. 200 gram whipped cream. Kak Zaidah pakai juga Emborg whipped cream, whipping cream. Okey, kemudian kita guna 1 sudu makan gelatin dan dicampurkan dengan air 80 gram. Ini gelatinnya. Ya. Air 80 gram. Kemudian 150 gram mango puree ataupun puree mangga. Puan-puan ambil buah mangga dikisar tanpa air. Maksudnya kena beli mangga yang masak lah ya. Ini rupanya yang saya dah kisar halus ya. Kita panggil ni puree lah. Okey. Kemudian 100 gram yogurt, plain yogurt. Yogurt asli. Kalau kat kotak dia tu yogurt asli ataupun plain yogurt ya. Okey. Kemudian untuk crustnya ataupun untuk biskut di bahagian bawahnya, Kak Zaidah guna 250 gram digestive biskut. Kak Zaidah kisar halus. Kemudian 80 gram butter kita cairkan. Okey. Untuk mango mirror dia ataupun bahagian atasnya, kita guna 250 gram mango puree, sama juga mangga yang sama, kita kisar halus, kita timbang 250 gram. Kemudian kita guna 80 gram gula icing boleh, gula caster juga boleh. 1 sudu makan gelatin campur 80 gram air. Okey, saya ulang lagi sekali bahan-bahan. Untuk fillingnya 500 gram cream cheese, 80 gram gula icing, 200 gram whipped cream ataupun whipping cream, 1 sudu makan gelatin dicampur dengan 80 gram air, 150 gram puree mangga ataupun mango puree, 100 gram yogurt, plain yogurt. Kemudian untuk crustnya 250 gram biskut digestif dikisar halus. Kemudian 80 gram butter dicairkan. Kemudian mango mirror-nya ialah 250 gram mango puree, 80 gram gula dan 1 sudu makan gelatin bersama dengan 80 gram air. Alright. Tak apa, for those Kak Zaidah pun macam cunak-cunak eh. Sebab ramai lagi. Okay.
For those yang tak dapat nak menyalin resepinya, perempuan jangan risau. Nanti kita akan sertakan posting kita bersama dengan resepi. Ya, okey. Alright. So pertama sekali kita kena buat crust dia dulu. Letakkan melted butter, campurkan melted butter dalam biskut ni. Okey. Kita buat butter ya. Puan-puan boleh pakai apa-apa biskut boleh lah ya. Kak Zara pakai digestive biskut ya. Okey, kasar-kasar juga lah biskut ni. Kita ada komen daripada Nordiana Yusof. Tadi ikut Kak Zaidah pergi beli buah mangga. Wah. Ikut saya pergi beli buah mangga? Iya ke? Oh, macam mana tu? Macam mana tu? Ada jumpa ke macam mana tu? Okey. Kita ratakan ya, ratakan butter sama dengan biskut ni ya. Agak kasar sikit biskut ni. Hajar Masrah J. Assalamualaikum Kak Zaidah. Yes. Kalau tak bubuh gelatin boleh ke? Dia tak keras. Ibu tak letak gelatin, dia tak keras, dia lembik. Okey. Cari gelatin yang halal lah ya. Kalau tak letak gelatin, dia tak set ya, dia tak keras. So macam mana you nak makan? Dia lagi cair nanti. Okey, kita ada feedback daripada Syarizan Izan. Assalamualaikum Kak Zaidah. Saya baru lepas makan resepi ayam masak kicap Kak Zaidah. Marvelous, sedap sangat. Anak dok puji je. Thank you so much Kak Zaidah. Alhamdulillah ya, jadi kegemaran family perempuan. So alhamdulillah, syukur sangat. Okey, kita gaul kata butternya bersama dengan biskut ya. Okey. Kemudian kita nak sudukan dalam mangkuk-mangkuk ni lah. Sharifah. Yes. Baimin. Kak, kalau guna gelatin dari sumber ikan akan berbau tak? Taklah, sikit je kita pakai. Pakai banyak pun ya. Okey, kita akan tekan-tekankan. Tak perlu tekan kuat-kuat ya, just layang-layang dia, janji dia. Rata lah macam ni. Di Nur. Assalamualaikum Kak Zaidah. Saya baru buat tak nenas cheese sedapnya. Sedap kan? Yang semalam punya resepi tu ya. Cepat je buat. Itulah. Ni rajin ni. Tapi memang sedap ya. Sangat-sangat sedap. Dia lembut sangat. Okey, kita just layang-layang dia ya. Masukkan dalam bekas plastik. Senang untuk kita nak serve. Okey, Laili Abdul Rahman. Assalamualaikum Kak Zaidah. Saya dah cuba kek pisang cheese yogurt. Sedap sangat. Nak tanya yogurt yang lebihan nak simpan dalam peti air yang sejuk ke atau yang biasa? Tahan berapa lama ya? Yogurt tu kalau tak habis makan je puan. Yogurt is very good for your stomach ya, for your intestine. Makan je, tak payah simpan. Yogurt makan je buat, tak payah simpan lah. Kan? Makan je. Kalau tak suka, kejam mata telan je. Very good for your stomach ya, untuk you punya penghadaman. Ya, yogurt. Jadi yang tak habis tu, kita dah buat kuih tak habis, makan je. Lagi senang ya. Daripada nak simpan-simpan tu, takut nanti dia tak tahan ya. Okey, Cik Hafidah Norin. Assalamualaikum Kak Zaidah. Nak tanya kalau nak buat mini cheesecake, macam mana dengan kuantiti bahan-bahan? Mini cheesecake tu macam mana ya? Dia banyak jenis cheesecake ni. Yang ini kira mini lah ni yang saya buat ni.
Dia nak ikutkan cheesecake ni, cheesecake ni kita buat dalam acuan besar. Ya, Kak Zara buat ni kecil kecil lah ni, mini cheesecake lah ni namanya. Ya, saya cheesecake ni banyak jenis. You mean cheesecake macam mana? Okay. Kita buat lagi. Intan Afriza, tadi saya masak ayam masak bawang, sedap sangat. Wah, yang tu memang ayam masak bawang pun sedap juga tu. Ayam masak bawang, sedap ya, ayam bawang ya, sedap. Ada soalan daripada Tina SBJ. Assalamualaikum Kak Zaida dan Zai. Kalau pakai loyang saiz berapa untuk satu resepi ni? 9 inci bulat ya. You kena pakai, kalau nak buat cheesecake yang chill macam ni, perempuan kena pakai loyang yang boleh dibuka di bahagian tepi ataupun di bawah dia tu loose. Jadi bila dah masak, dah siap semua, dah masak pula. Bila dah keras, dah set, perempuan hanya tolak saja ataupun buka di bahagian tepinya. Dia tak boleh diterbalik-terbalikkan kek ni. Kita kena buka ni. Husna Al Basri, satu adunan dapat berapa tap Kak Zaida? Kak Zaida belum habis lagi. Belum habis buat lagi. Okey, Yasni binti Yahya, kalau guna biskof boleh ke? Bolehlah, jadilah. Mango biskof pula. Hani Dialova, saya pun dah buat Nutella cheese, sedap sangat. Saya buat pakai loyang. Sedap kan? Nutella cheese. Wow. Kalau you biasa buat, you boleh create your own ideas macam mana nak buat. Buat cheesecake ni nak letak kat dalam bekas apa ya. Saya cuba bagi lagi sikit ni, tengok boleh tak dapat. Okay. Terpulang, kalau base-nya tebal, dia dapat sikit lah. Kalau base-nya nipis, dapat lebih sikit lah. Ni Kak Zai dapat yang dua ni, hujung ni yang nipis ya. Okay, ada soalan Kak Zai daripada Fazida Yusof. Ayam masak kicap tu, kicap pekat tu bukan kicap masin yang cap kipas udang hijau tu ke? Kicap kipas, kicap kipas. Kicap kalau pekat dia tak masin. Kalau yang masin tu dia kicap cair. Senang aja. Kicap pekat dia tak masin. Dia ada sedikit manis dan sedikit garam tapi tak masin. Kalau kicap cair itu yang masin. So kalau yang hijau tu dia tak pekat, dia masin. Ya, kicap hijau kipas udang tu masin. Kicap pekat dia memang ada kicap pekat. Itu tak boleh pakai. Itu kalau nak pakai pun kalau nak menggantikan garam. Ya, kita boleh letak kipas udang yang hijau. Okay. Ketat, kalau tak pakai mango boleh ganti buah apa? Hari ni saya jual mango cheesecake. Sekejap ya, sekejap jalan macam semput macam cepat. Okay, kita dapat 4689. Alright. Macam-macam soalan ya. Kita masuk dalam petis kan? Okey, kalau tak nak pakai apa tadi? Kalau tak nak pakai mango, boleh ganti buah apa? Buah yang seakan-akan mango lah. Buah yang lembik yang boleh dikisar. Janganlah pakai rambutan pula. Tak boleh. Kena pakai buah yang you boleh kisar. You boleh jadikan dia puree. Macam passion fruit. Dia kena ada rasa sinonim dengan cheese. Dia tak boleh cheese tu you makan dengan tiba-tiba you nak buat dengan buah yang terlalu berair, tak boleh. Ya? Yeah? Alright. Kan tak jadi cheesecake you kan? Lain pula rasa dia. Ya, betul tu. Temikan tak boleh. Temikan basah sangat, berair. Itu tu minum. You kisah temikan itu jadi jus. Tu minum, tak boleh jadi puree. You kena buat buah yang boleh dijadikan puree. Kalau temikan, you kisah dia tak jadi puree. Dia jadi jus. Ya? Yeah? So itu you kena faham tu. Tak keras dia beli cheesecake kan? Lain macam pula ya. Lain macam tak beli cheesecake. Pendek pula orang tengok. Kan? Okay. Now kita nak pukul cheese, cream cheese. Sebanyak 500 gram ni. Kita pakai ni. Kau makan boleh? Aduh, rasa boleh je. Ha, cocok je tu tekan dia punya switch tu. Tekan switch dia dah bergerak. Sekejap ya, kita
masuk pula. Alright. Dari komen daripada Roski ya, Haji Badri. Assalamualaikum. Saya pun dah try ayam kicap hari ni. Memang sedap. Okay. Kita akan pukul cream cheese. Okay. Kita pause dulu kat sini. Kita kena masukkan apa ni? Gelatin bersama dengan air. Ya. Yeah. Okey Sharifah, by mean agak berapa banyak jumlah mangga untuk buat puree resipi ni? Lebih kurang dalam 2 biji. Air panas. Lebih kurang 2 biji ya. Yeah. Okey, ni gelatin, Kak Zainah kita kena sok dengan air dulu sementara sebelum kita pukul cheese ni. Okey, kemudian kita akan rendam dia bersama dengan air panas supaya gelatinnya ni akan larut ya. Okey, dah. Okey, ada yang tanya juga buah apa? Buah. Strawberry, boleh ke strawberry? Strawberry pun tak boleh lah, dia terair lah strawberry tu. Dia tak boleh jadi macam puree pekat macam ni. Ni. Jadi kalau strawberry, you kisah, dia tak boleh jadi macam ni tau. Tapi kalau nak buat juga, bolehlah cuba. Ni tanpa air ya? Ni tanpa air ni. Dia nak pekat macam ni lah. Ya, dia nak pekat macam ni. Ni baru panggil puree. Okay, sementara tu kita akan pukul cream cheese. Thank you Syahidah Daud untuk 75 bintang pada Kak Zaidah. Thank you so thank much. You so much. Mm-hmm. Okay, Kak Zaidah letak air panas saja sebab Kak Zaidah punya gelatin gelatin ni dia kena betul-betul dissolve ya sebelum kita. Dia kalau dia macam biji-biji macam ni dia tak boleh tau, nampak tu ya, dia jadi tapi nanti dia tidak dia tidak dapat whole cheese, nampak ya. So kita kena make sure that dia betul-betul dissolve dengan air ya. So saya akan buat double boil lah. Kita akan masukkan air panas, saya bawa ke sini, dia orang boleh tengok sikit sebab kalau saya rendam saja dengan air panas lambat ya. Kita must make sure that gelatinnya betul-betul melt. Ni biji-biji nampak tak? Ini dia belum ready to use ya. Dia tak boleh tak guna lagi. Kita kena make sure that gelatinnya betul-betul cair. Sebab itu kadang-kadang perempuan lebih senang kalau kita beli gelatin powder. Ini dia belum jadi. Kalau tak jadi nanti dia tak boleh hold nanti kita punya cheese lah. Okay, Sarah Rahman. Kak Zaidah, kalau guna loyang kena alas kertas tak? Untuk nak senang kena alas kertas lah. Nanti ataupun terus letak pada cake board. Ya, jadi dia senang lah. Alright, sementara tu kita akan pukul cheese kita. Pukul hingga dia lembut ya. Cheese ni perempuan kena keluarkan dia at least 2 jam gitulah daripada peti sejuk. Dia kena at room temperature ya, cream cheese before you start pukul dia. Jadi kita akan masukkan gula icing. Pukul bersama dengan gula icing. Sehingga cream cheese-nya lembut. Ada soalan Kak Zahidah daripada Roslaini Zali. Gelatin tu brand apa ya? Brand. Saya beli tak ada brand. Saya beli di bakery macam ni. Tak ada brand. Biasa gelatin ni tak ada brand. Kalau kita pergi supermarket besar-besar, hypermarket, tu ada halal gel, ada yang daripada brand Mona. Tak kisahlah. Dan dia ada tulis halal. Kita tengok gelatin kita. Okay. Dia dah mula cair. Mengental ya. Dia makin mengental. Dia jadi macam
beli yang powder lagi cepat. Okay. So kita boleh tutupkan. Alright. Okay, ada soalan daripada Sharifah Baimin. Gelatin tidak boleh dissolve dengan air panas je, Kak? Letak air panas tapi dia still nak kena dissolve juga ya. Dia kena cair. Saya nak hilangkan panas dia sekejap ya. Okay, thank you so much Noni Zairul untuk 75 bintang pada Kak Zaida. Thank you. Okay, kita akan masukkan separuh daripada puree. Liz oven, gelatin tu bancuh dengan air panas ataupun air biasa? Air panas boleh, air biasa boleh tapi dipanaskan. Kita akan masukkan gelatin. Lahan dia ya. Arifin Love Mili. Kak Zaida, hari tu saya buat siakap berempah, resepi Kak Zaida sedap. Siakap berempah tu banyak juga ya. Feedback nyatakan sedap ya. Alhamdulillah. Semangat Kak Zaida nak tunjuk resepi lauk-lauk ya, sebab ramai yang kata sedap. Okey, kita akan masukkan puree yang selebihnya ni. Nah, ada yang confuse kat sini Kak Zaida. Nurul Huda MMS, kenapa gelatin tu tak letak air panas terus instead of double boil? Selagi dia tak hancur, dia tidak dissolve, you kena cairkan. You kena panaskan. Dia perlu panas yang cukup untuk dia nak cair, ya, gelatin. Selagi dia tidak dia ada kristal tu, you kena panaskan. Okay, kita akan masukkan yogurt. Yogurt ni yang sebenarnya kena beli plain yogurt ya, tapi staff Kak Zaida terbeli yang ada buah sikit, tapi tak apalah. Memang yang sebenarnya pakai yang plain aja ya. Okey, anggrek desa, fish gelatin powder tu untuk apa ya Cik Zaida? Fish gelatin powder untuk apa? Gelatin untuk nak setkan dia. Dia tak ada gelatin, dia tak set ni. Ya. Sebab kalau ini tak ada gelatin, dia hanya dia cheese-nya macam cheese lah. You nanti you masukkan dalam peti sejuk, dia kerah, keluarkan dia cair. Kalau tak ada gelatin, dia tak set. Macam mana kalau tak set you nak makan? Sebab ini tak perlu dibakar ya. Ini terus set ya. Cheesecake ya. Okey, dah siap. Nah, kita nak pukul whipped cream. Kamisa and Abdul Latif, assalamualaikum Kak Zaida, nak tanya oven tu brand apa? Elba. Tu dia. Okey, kita nak pukul cream. Whipping cream. Kita pukul krim yang tidak terlalu pekat ya. Cukup-cukup pekat. Bukan jenis yang pour and whip tu. Pour and whip tu memang kita perlu dia pekat. Yang ni tak. Janji dia pekat sikit pun dah cukup. City AQ Kitchen. Yes. Kak Zaidan, ni cheese ni tahan berapa lama ya kalau disimpan dalam peti sejuk? Lama jugalah. 10 hari boleh lah kot ya. Seminggu boleh 10 hari lah. Lama ya. Kita pukul hingga dia pekat sikit ya. Okey, Haida Bix HB. Assalamualaikum Kak Zaida. Boleh ke ganti yogurt dengan sour cream? Boleh jugalah. Kita nak dapatkan rasa masam eh.
Okey Sharifah, Bang Imin, Kak Zaidah guna yogurt berapa banyak ya? Sebab dalam senarai resepi tak ada. Tak ada. Ada yogurt. Yogurt? Yogurt saya pakai 100 gram. Tak ada tulis. Tunggu sekejap. Okey, nampak krim dia dah mula pekat dia. So kita akan stop beating ya. Nampak tu? Krim dia dah mula pekat, kita akan stop beating. Okey, so kita stop beating krim dia ya. Ini bukan macam krim yang kita buat krim untuk kek ya. Krim untuk kek lain. Yogurt saya pakai 100 gram tadi. Ni rupa krim ya. Krim dia agak agak lembut ya. Sebab itu saya pakai embok ni. Sharifah Nur Alia. Whipped cream yang manis ke? Yang ni tak manis ya, kurang manis. Cik J. Shri, mangga jenis apa? Mangga? Pakai je lah mangga apa tu. Janji mangga. Yang manis lah, yang sedap janji, eh. Janji rasa mangga. Ya? Nah, tak kisahlah mangga apa. Mangga mahal ke, mangga murah ke. Ya, ada mangga sampai RM40 sekilo pun ada. Pulang lah. Okay, ramai yang tanya Kak Zaidah guna whipping cream jenama apa Kak Zaidah? Embok tu. Ya, ini dia. Whipping cream Kak Zaidah guna jenama embok. Okay. Ni rupa. Okay. Okay, ambilkan tadi tu. Okay, ada yang tanya Kak Zaidah. Nur Aini Juice So Cantik Hand Mixer tu Kak Zaidah. Brand apa tu? Ini Kitchen Aid. Kitchen Aid ya. Kitchen Aid. Okey, dah siap. Kita nak tuangkan cheesecake kita ni, cheese mixture kita dalam acuan. Ada yang bertanya, Hamidah Daud tak bubuh telur ke Kak Zaidah? Kita buat chill cheesecake ataupun no bake cheesecake. Kalau no bake cheesecake tak ada telur. Kalau ada telur kita makan telur mantah je. Ya betul. Ini chill ya. So tidak ada tu. Kita kalau nak bake baru kita letakkan telur ya perempuan. So saya sekarang ni kat ajar is chill cheesecake. Tak ada telur kan, makan telur mantah pula kan. Miss Nati Dola, jangan mangga pintu sudah. Maaf bergurau. Gurau. Betul tu mangga. Mangga pintu lain pula ya. Okey. Okey, Siti Rohana, boleh jual berapa dalam bekas tu? Ramai juga yang tanya ya Kak Zaidah. Ya, berapa saya boleh jual tu? Saya jual RM10 lebih lah ni ya. RM10 eh? Haa, RM10 lah paling tak ada ni. Yang you nampak dia macam berketul-ketul tu ialah dia punya puree tadi ya, puree. Hazara 85, salam Kak Zaidah. Nak tanya, pernah buat resepi bika ambon? Bika ambon saya belum buat lagi. Ya, sebab bika ambon tu dia banyak, dia berjam siap. Saya kena buat beforehand ya. InsyaAllah. Yang ni ada soalan daripada Nur Kartini Tina. Nak tanya mixer yang kat belakang tu berapa harga dan boleh buat kutu tak? Yang buat kutu ni yang berniaga mixer kat sana tak berniaga mixer. Ya, ni collection kat sana. Yang ini Kitchen A, Kitchen A. Ini K-Mix, ini daripada Kenwood. Ni dia macam anak dah ya, Kenwood, anak Kenwood. Yang ini juga Kitchen A. Saya tak berniaga Kitchen A, jadi saya tak buat kutu tu ya. Kutu tu yang berniaga ya. Siapa yang buat kutu sila munculkan diri ya. Sebab saya tengok juga ada juga yang buat kutu-kutu ni. Ya, siapa kutu yang mixer. Buat kutu mixer Kitchen A. Ada yang bertanya tu, mungkin ada yang berminat nak dapatkan Kitchen A. Periuk yang Kak Zaidah guna untuk double boy ni, periuk apa tu Kak Zaidah? Okey, yang ini kita pakai Buffalo. Ya, brand Buffalo. Yang saya double boy ni. Okay, kita akan bagi sama rata semua. Okay.
ada yang bertanya? Ada, Robby Baini lah. Hai meleleh Ailio tengok Kak Zaidah letak krim mango tu. Ramai juga yang baru masuk ni Kak Zaidah. Tanya Kak Zaidah buat apa. Lepas tu Rizawan ni, maaf baru masuk kat dalam bekas tu apa ya Kak Zaidah? Bekas apa? Ni dalam bekas-bekas ni. Ni. Yang mana? Ni? Bekas ni banyak ada bekas kat dalam. Yang ni. Okey, itu apa? Apa? Okey, ini mango cheesecake kita. Cheese mixture bersama dengan crust di bahagian bawah. Ya. Kita nak sejukkan dia dulu. Saya nak masukkan ni ada dua lagi. Saya siapkan dia dulu. Okay. Sangat sedap mango cheesecake ni. Okay. Yang bertanya juga. Kalau tak ada gelatin, dia tak boleh keras, puan. Dia jadi, tapi dia jadi macam aiskrim lah. Tak tahan lah pula kalau kita nak makan sekejap dalam bake kan. Dia kena ada gelatin tu bagi dia set. Yes ni binti Yahya, Kak Zaidah bila nak keluar listing untuk biskut raya tahun ni? Biskut raya? Dia kadang-kadang macam pause gitu kan. Biskut kaya, insyaAllah. Ya, insyaAllah. Arifin Love Milen 93. Saya miss part biskut tadi, guna biskut apa ya? Kak Zaidah pakai digestive biskut. Jangan risau, savekan je live ni. So, jadi nanti you also akan boleh tengok semula live ni, kita akan savekan juga. Boleh share dengan kawan-kawan, share dalam group, share dengan family juga live Kak Zaidah hari ni. Alright, kita nak simpan dia dalam freezer sekejap sebab kita nak cepat keras. Kita simpan sebentar dalam freezer. Dalam freezer boleh? Freezer. Ini. Okey, ada yang tanya. Okey, ramai yang tanya Kak Zaidah, boleh ganti mango tu dengan durian tak? Boleh. Durian boleh? Durian. Durian cheesecake ada ni, orang curi makan ni namanya. Durian cheesecake boleh? Sebab durian, bila kita kisar, dia jadi puree. Okay. Kita nak buat puree. Sama juga, Kak Zaidah perlu meltkan gelatin bersama dengan air. Sebentar kita nak tunggu. Okey, Mazna Azna, Puan Zaidah Ibrahim, kalau pakai loyang ukuran berapa ya? 9 inci. Okey, ini for those yang tak tahu about gelatin ya, macam tak pernah buat cake, tahu beli tapi tak tahu macam mana gelatin. This is gelatin. Nampak? Dia jadi macam agar-agar. Nampak? Agar-agar dia dia keras tetapi dia tidak liat. Gelatin dia liat. Dia lihat, ini yang gelatin ni yang kita perlu letak dalam kuih supaya dalam kek. Supaya dia nanti kek kita boleh set. Boleh keras. Ini gelatin ni, ini photos yang tak tahulah. Bagi detail kat dalam ni kan. Okay, kita tunggu dia sekejap, bagi dia kembang. Lepas tu kita akan cairkan dia. Thank you so much Sabrina Lemah untuk 200 bintang pada Kak Zaidah. Thank you so much. Just Jik Ko, it looks so tempting. Yummy. Okay, Nur Azlina, Kak Zaidah kalau tukar yogurt pada lemon juice boleh tak? Boleh jugalah. Dia cuma kalau yogurt, dia kan ada creamy, ada cream kan. Jadi dia nampak texture dia lebih better lah. Kalau nak pakai lemon juice pun boleh. Nak dapatkan rasa masam dia. Alright, Kak Zaidah nak pour dalam mangkuk ni. Tunggu dia set sebentar. Kemudian kita akan panaskan dan kita akan masukkan puree kita. Syarizan Izan, Kak Zaidah boleh ajar buat aiskrim tak? Aiskrim lagi lama nak menyiapkan dia. Semalaman nak membekukan dia. Ya, insyaAllah.
Saya sebenarnya saya pandai buat aiskrim dulu, saya selalu buat aiskrim. Tapi the recipe saya tak tahu mana macam saya letaklah ya. Kita ada tiga bahan aja untuk aiskrim, tetapi masalahnya sekarang dia kena satu malam. At least 8 jam. Lama tu ya. Lama juga. Lepas tu dia dah mula nak kembang. Kemudian kita perlu panaskan dia di atas air double boil ya. Nur AXA, Kak Zaidah, saya try somsom sagu rose. Saya masak sagu dia cair. Kenapa ya? Sebab cuci ke sagunya? Cuci sangatlah tu sampai dia kembang. Sampai dia jadi kanji pula. Dia kena pandai cuci dia ya, sagu. You tak boleh cuci dia macam kosik basuh, tak boleh. Dia kena basuh bawah air yang melalu. Bawah sink, air pipe tu. Taruhkan, letakkan bakul ataupun strainer. Letak dia rendah-rendah saja. Ya, you tak boleh kosik dia macam beras. Nanti dia akan pecah. Bila you masak, dia jadi kanji. Okay. So, kita panaskan gelatin. Okay, ini kita panggil mirror ya. Mango mirror, passion fruit mirror. This is what we call mirror. Okay, bila dia dah cair, kita akan masukkan gula dan puree. Okay. Tunggu gelatin dia cair dulu. Ya, gelatin dia masih berketul. Okey. Alright, masih berketul lagi. Kita tunggu gelatin dia melt ya. Sebab tu gelatin ni kadang-kadang waktu kita beli, kita tengok kalau kasar, bermakna perempuan kena rendam ataupun kena letak air, bagi dia kembang dulu sampai dia jadi macam agar-agar, dan you cairkan lebih cepat daripada dia punya kristal ni nak dicairkan agak lambat kalau kita tak rendam dia dulu ya, kita tak soak dia. Okey. Okey, Safariza Ija, mana nak dapat digestive biskut, biskut tu? Mana-mana ada, supermarket pun ada. Mana-mana supermarket ada ya. Bakery shop pun ada. Digestive biskut yang Kak Zara guna ni, dia sedap, dia ranguk. Kalau you pakai biskut Mary semua, boleh juga. Tinggal lagi biskut Mary, dia kurang ranguk. Jadi bila you buat keras di bahagian bawah, melainkan kalau you nak bake dia sekejap, tu boleh. Tapi kalau you terus-terus nak buat chill, nanti dia rasa macam soggy tau. Dia rasa macam biskut tu kembang. Dia nampak tu dia dah mula cair. Maksudnya dia tak ada berketul lagi ya? Dia tak ada, bukan berketul. Dia tak ada kristal tu. Kristal gelatin tu dia tak ada. Okay, sebentar. Saya pun nak kena tunggu yang itu set dulu. Kita nak tuang ni sekarang, nak kena takut tercampur pula kan dalam cheese ni. Ya, so kita tunggu cheese ni tu set. Seeloknya cheese yang tadi tu, cheese mixture tadi, kena set at least 2-3 jam. Dia dah keras, baru you tuang mango mirror ni atas dia, baru dia cantik eh. Tapi kita tak ada masa. Ada soalan kat Zaidah. Ya. Zan Naomi nak tanya, gelatin tu kenapa ada bau ya? Kak Zaidah, lawyer tekak bau. Memang macam tu ke? Sebab beli dekat bakery, tak tahu halal ke tidak. Halal. Kalau tak halal, dia pun tak jual. Dia tak jual. Tak boleh. Dia tak dapat cert halal nanti. Ya? Halal. Dia memang bau. Dia daripada ikan pun ada. Ya? So, you tak payah risau. Dia memang ada berbau. Ya? Tapi tidaklah busuk sangat. Ya? Okey. Kita akan masukkan gula. Gelatinnya dah cair. Kita akan masukkan gula. Okay, Sharifah Baimin, kalau guna durian perlu kurangkan jumlah gula ke? Taklah. Tak, ikut je, ikut saja. Okey. Ibnu Li Azmil. Kalau terlebih air untuk larutkan gelatin tak apa ke? Tak apalah, tapi janganlah banyak sangat ya. Tapi nampak ni dia dah larutkan gula-gulanya dah larut, so kita akan masuk. Okay, Noriza Idris, Kak Zaidah, kalau buat durian cheesecake guna resipi ni boleh tak? Boleh. Jadi ya. Sedap ya durian cheesecake.
Cikgu sedap juga. Okay, kita mix dia sehingga dia betul-betul mix ya. Actually when you nak buat puree, dia punya, you kena kisar dia halus sangat baru dia jadi puree ya. Kalau kasar-kasar sikit macam ni macam tak lawa ya. Okay, tolong ambil cik tadi. Okay, thank you Syahrun Sulaiman untuk 50 bintang pada Kak Zaidah. Alhamdulillah, thank you so much. Ya. Ini rupa dia dan kita akan pour dia atas adunan cheese tadi ya. Kak Zaidah punya puree agak kasar. So, dia tak berapa cantik, dia kena halus lagi ya. Kisar dia sampai dia betul-betul halus ya purinya ni. Okey. Okey. Kita tunggu cheesecake kita. Kita tengah tunggu at least 1 jam sebenarnya ni dia. Tapi kita tak apalah, kita tak ada masa nak tunggu sampai 1 jam. Okay, kita cuba ya, perlahan-lahan ya. Must make sure that dia tidak terlalu panas. Okay, Rosie Syad Mohsin. Salam Kak Zaidah Ibrahim. Whipping cream guna room temperature atau yang sejuk? Whipping cream kena sejuk. Kalau tidak, you beat dia tak nak keras ya. Dia tak nak pekat. Dia kena sejuk. Ha, Intan Ismailinda, kalau nak buat kek cheese leleh, boleh ke letak gelatin? Saya tak tahu resepi cheese leleh, kita check. Ya. Sebab dia kalau dah ada gelatin dia tak boleh leleh, dia akan keras. Ha, nanti tak ada pula nama leleh tu. Leleh tu dia meleleh kan? Ha. Kalau tak gelatin dia tak nak leleh pula kan? Keras. Kejung kat situ ya. Orang kata mana pula datang leleh. Okay, Nur Cahaya, assalamualaikum Kak. Buatlah KTO. KTO tak buat. KTO cake, cookies dan roti bagi orang yang diabetik. InsyaAllah ya. You can see dia punya mira, cantik ya mira dia. Robi Bayi ni dah beli paste nasi biryani dan paste lauk biryani nak masak. Hari Sabtu ni anak menantu cucu balik cuti raya Cina. Alhamdulillah yang weekend ni paling senang. Long weekend ya. Jadi perempuan bolehlah masak, buat dessert macam ni, ha ya Allah sedapnya. Betul. Kan makan anak beranak seronoklah. Tak terasa penat kita yang masak. Bila tengok orang makan yang habis tu yang lagi seronok tu. Lagi seronok. Okey, Madina Muhammad, boleh ke guna biskut chip small sebagai base-nya? Chip small? Tak boleh. Biskut tu manis kot. Tak boleh pun. Puan pakai digestif. Saya tunjuk ya nanti. Kita pakai digestif. Dia tak ada apa-apa. Chip small tu dia ada coklat chip. Manis nanti. Thank you Aini Abdul Rahman untuk 75 bintang pada Kak Zaidah. Thank you so much. Thank you so much. Pada mereka yang sukakan live Kak Zaidah hari ini dengan resepi mango cheesecake. Okey, boleh beri bintang pada Kak Zaidah. Adunan kita cukup-cukup semua. Dengan biskutnya, dengan cheese-nya dan dengan puree-nya ataupun mango mira dia ni. Ngam-ngam saja ya. Ngam-ngam. Just nice. Thank you Sarah Muhammad untuk 75 bintang juga pada Kak Zaidah. Ngam-ngam ya. Macam ni, suka-suka dia. Ha. Okey, buka tis. Siap dah. Alhamdulillah. Kita akan sejukkan dia sehingga dia set sebelum kita makan. Dia kena serve sejuk ya. Okey, kita simpan dulu dalam peti sejuk ke tak payah?
Kita nak tunjuk sekejap. Okey, mungkin kita simpan dulu dalam peti sejuk. Tolong simpan sekejap supaya mungkin dia ngam-ngam ya. Cukup-cukup cheese-nya, cukup-cukup crust-nya, cukup-cukup mango mirror-nya ya. So kita ada 2 4 6 8 9 bekas yang kita guna dan size bekasnya ialah SQ 250 ya, size SQ 250 ni untuk yang nak berniaga. Okey, photos yang katalah nak makan untuk family, tak nak buat macam ni, nak potong, perempuan tambahkan sedikit lagi gelatin pada fillingnya, pada cheese-nya. Tadi satu sudu, mungkin perempuan boleh letak satu sudu setengah gelatin bersama dengan air lebih kurang dalam 110 gram ya, ataupun 100 gram juga boleh. Jadi nanti bahagian cheese-nya akan lebih keras sikit supaya senang perempuan nak potong. Kalau macam ni kan kita makan tak payah potong. Jadi kita tak perlu keras sangat mango cheese fillingnya. Ya. Okey, kita akan simpan sebentar dalam peti sejuk. Mudah-mudahan dalam masa 10-15 minit dia akan keras. Tolong. Ha? Apa dia? Takut jatuh ke bawa ni? Okay, masuk dalam freezer. Alright, so ada yang bertanya. Hari ni macam ramai kat luar. Alright, ada yang bertanya Zai? Ada. Yang komen dekat sini, sedapnya cantik pula tu. Thank you so much Kak Zaida. Cantik ya. Dia boleh buat ni. Ni boleh buat berniaga ni. Satu ni at least RM10 lah. Ya. 10 hingga RM12 satu. Depends on apa cheese yang perempuan pakai, cream yang perempuan guna ya. Kalau cream yang mahal, cream cheese yang mahal, so harganya pun pastinya akan mahal dan rasanya pasti sedap ya. Alright. Mudah-mudahan dia boleh keras sikit supaya saya boleh scoop nanti perempuan boleh tengok. Sharifah Baimin, yes. Kena simpan dalam freezer atau chiller dan berapa lama kena set baru boleh potong? Chiller, simpan di chiller. Saya simpan di freezer, saya nak cepat. Dia tak payah simpan freezer kan, dia sibuk-sibuk berbual, bercerita tu kan, dia jadi beku pula kan, macam aiskrim. Ya, simpan di chiller. Dalam chiller lebih kurang 1 jam, 2 jam dah boleh makan dah. Ataupun 1 jam dah boleh makan. Ya, yang ini agak lembut, dia tidak terlalu keras. Okey, pukul 4:30 petang ni, okay. Short video untuk tart nanas cheese akan keluar. Kita akan riliskan pukul 4:30 petang ni di Facebook dan juga IG. Photos yang semalam terlepas, terlepas ataupun sekali imbas dia tengok live video semalam, mungkin nak tengok yang short. Tapi semua intipati rancangan tu ada dalam yang short video tu. Bolehlah tonton sekejap lagi pukul 4:30, kita akan riliskan satu lagi video ya. Okey, ada yang bertanya? Okey, Dian Syam, thank you so much untuk 100 bintang. Terima kasih banyak. Zaleha Yusof untuk 50 bintang pada Kak Zaida. Terima kasih banyak-banyak. Alhamdulillah. Yes, alhamdulillah. Kita tunggu sebentar lagi, mungkin ada yang nak bertanya. Ada yang nak bertanya, kita Kak Zaida boleh cuba jawab. Ada yang nak buat kuih ni ujung minggu ni, ya. Mungkin Kak Zaida boleh share sikit. Pada mereka yang baru masuk. Sebab Puteri Mawar mango puree tu macam mana macam mana nak buat? Nak buat dia ha. Sebab dia baru masuk. Mangga tu kisah. Ni. Tak apa. Okey, ini mangga. Saya dah kopek. Potong cube-cube ke, potong masukkan dalam blender, blend. Jangan blend dengan air. Bila blend dengan air dia akan jadi berair. Dia dah jadi jus pula. Kalau lagi blend dengan air dia jadi jus. Kita nak puree bermakna isinya ni kita kisar hingga halus ya. Dan baru kita dapat puree yang halus. Katalah perempuan perempuan nak lebih sedap lagi, dah letak puree dalam adunan cheese, perempuan boleh potong kecil-kecil ni isinya yang manis tu, masukkan dalam, kemudian tuang puree, cheese mixture pun juga boleh. Jadi bila makan tu adalah sedikit ketulan mangga. Ni mangga saya dah kopi. Mangga ni manis ya. Manis dia. So you potong, blend tanpa air. Pakai blender biasa, tak payah pakai blender kering. Blender biasa, nanti bila dia dah kisar tu dia akan keluarkan air di sini. Baru dinamakan puree. Pada mereka yang baru masuk, yang baru tune in, yang terlepas live Kak Zaida, ramai juga yang kat sini ya tanya macam mana nak dapatkan resepi hari ni.
Okey, jangan risau. Savekan saja live ni ataupun share dengan kawan-kawan, dengan family, dengan ni. So jadi live tu takkan hilang daripada you all punya walls. So jadi boleh ulang semula tengok. Selain tu jangan lupa follow Kak Zaidah di Facebook dan IG, dan juga jangan lupa subscribe di YouTube. So jadi lepas ni kita akan menyusul lagi kita punya resepi dengan gambar Kak Zaidah dengan yang Kak Zaidah masak hari ni. Dan kita ada short video dan kita ada juga gambar produk juga ya. So jangan risau, kita ada 4 posting untuk setiap kali live kita. So perempuan tak perlu risau, tak dapat resepi di sini. Kadang-kadang ada yang malas nak scroll ya. Tak ada masa nak scroll, kadang tak tahu yang sebenarnya benda tu ada dah ya. You just scroll aja ke bawah, scroll ke atas, dia akan keluar yang video-video yang sebelumnya. Betul. Ha. So, tak ada pasal resepi tak apa, jangan risau. Ada betul. Lagi 4 yang kita akan sertakan resepi ni. 4 kali kita akan keluarkan resepi. Banyak tu ya. Banyak. Ya, kadang-kadang ada yang cari tak jumpa. Sebenarnya ada ya. Kalau paling nak senang pun savekan je live ni. Kita hari ni pun kita ada 3 channel, kita ada di YouTube, IG dan juga di Facebook. Kalau tak dapat ada masalah dengan IG dengan Facebook, lari ke YouTube. Alhamdulillah. Dan Nur Cahaya suka tengok orang cangang Kak Zaidah, lembut bahasanya. Alhamdulillah. Ira Nazira, untuk adunan Kak Zaidah dapat berat 9 bekas kecil ya? 9 bekas yang biasa ni, ni standard size ni. Ni kalau orang punya je memang dia jual size macam ni. Kak Zaidah buat macam ni sebab senang nak makan punya. Tak payah potong. Tapi kalau sekiranya you nak buat whole cake, sebiji cake, you boleh buat dalam acuan 9 inci. Yang boleh buka loyang ni boleh buka di tepi tu kan. Jadi macam ada macam clip, you boleh buka clip tu ataupun ring. Ring tu dia ring saja. Bawahnya tak ada apa, just taut cake board juga boleh, ataupun yang loose di bahagian bawah. Ya, dia ada 3 jenis untuk kita nak buat jenis-jenis cake yang macam ni ya. So sekiranya you nak buat whole cake, cake sebiji, perempuan lebihkan gelatinnya 1.5 sudu makan gelatin bersama dengan lebih kurang 100 gram air. Dia. Supaya dia cepat. Bila dia keras sikit, you boleh potong. Kalau macam keadaan tadi tu, you susah nak potong sebab dia agak soft. Dan bila waktu nak potong, pisau perempuan kena celup dengan air panas baru dia cantik. Itu some tips lah ya untuk perempuan nak potong. Dan ada kadang-kadang nak berniaga slice, ada bakery, ada juga ada cafes ya, restoran yang nak jual slice cheesecake. Perempuan boleh buat macam tu. Kalau tak jual macam ni pun senang juga. Yes, itu dia. Yasni binti ya boleh tunjuk tak biskut digestive? Kadang-kadang kadang-kadang tak tahu ya. Biskut digestif tu macam mana rupa dia. Okey, boleh. Biskut digestif ni kita boleh dapatkan juga macam dekat pasar raya pun banyak ya. Ada, banyak. Dijual di pasar raya pun ada. Di kedai-kedai pun ada. Ini dia. Macam mana guna yang ni? Itu dia. Boleh nampak tak? Saya close up sikit. Digestif. Dia tulis pun digestif. RM8 lebih satu. Digestive biscuit dia ya? Dia rangup biskut ni ya. So kalau you buat dia, dia keras bawah tu dia rangup, jadi sedap lah bila kita makan. Dia ada kruk-kruk mah ya. Kalau you buat dengan biskut Mary boleh juga, kos dia pun agak rendah sikit biskut Mary. Tapi biskut Mary bila you direndam dengan ataupun diletakkan benda yang basah, dia akan jadi a bit soggy, macam biskut tu macam kembang sikit. Dia lembik ya? Dia lembik. Yang ini dia rangup. Biskut, ada juga yang tanya tadi biskut Oreo. Oreo pun boleh juga ke Kak Zaidah? Oreo hitam kan jadi biskut hitam lah, pulang lah. Boleh juga. Jangan pakai krim, tapi ada juga setengah-setengah pakai krim boleh jugalah. Okey, Maizatul Akmal, gelatin dengan agak-agak serbuk sama tak? Tak, lain. Agak-agak. Gelatin dia liat. Agak-agak dia keras. Gelatin dia liat. Dia liat lah. So dia punya set lebih better dengan gelatin. Agak-agak dia tak set, dia terus jadi keras gitu ya, nanti dia akan berair. Agak-agak ya. Kalau gelatin tak ya, gelatin dia agak liat lah. Jadi kalau kek you mudah keras cantik lah. Keras dalam keadaan dia liat. Alright. Ya, ada juga yang tanya Jamalia Mak Nur, boleh gunakan mango tin puree tak? Kalau ada, silakan. Boleh juga, asalkan puree ya. Passion fruit pun sedap juga. Passion fruit puree.
pun sedap dia masam-masam ya. Hmm. Okey. Okay. Ramai juga ni. Ada banyak soalan ni. Yang mana yang Zai boleh baca, Zai akan baca. Yang terlepas tu Zai minta maaf. Kadang-kadang kita tak sempat ya nak baca. Yes. Okay, Sunita Tandel. Can we replace with blueberry repeating repeating question? Ini mungkin. Okay. Boleh replace ke dengan blueberry? Blueberry. Blueberry. Blueberry, biasanya blueberry kita tak pakai blueberry fresh tau. Kita pakai blueberry pie filling. We just add in to the cream. Tapi kita tak boleh buat yang cheesecake macam ni. Cheesecake macam ni dia basah, dia lembek. The one you can use cream yang macam saya buat before this. Nutella tu, Nutella cheese tu. That one, the Nutella you replace dengan cream, dengan blueberry pie filling. Sebab yang itu saya pakai whipping cream yang pour and whip. Dia keras, the cream keras dan the cream the cheese filling tu dia jadi texture dia jadi more gebu. Yang tadi dia more too lembik. The more too soft. So if you add in benda yang lembik macam apa? Blueberry pie filling, dia akan lagi jadi lembik lah. But if you nak letak juga you can try, cuma dia akan rasa lembik sikit lah. Okay. Nur Hariasa Hanim, kalau gunakan lemon pun 100 gram ya? Lemon sikit je, buat 1 tablespoon je lah sebab lemon very masam ya. Kan masam pun tak sedap pula. Okay, Jamalia Maknur, mango jenis tin boleh guna tak perlu kisar ke? Mango dalam tin, mango puree ke mango slice? Kalau mango slice kena blend. Tapi jangan blend dengan jus dia. Kan dia jadi terlalu berair pula. Saya tak pernah nampak ya mango dalam tin, tapi kalau mango puree tu mungkin ada ya. Kalau mango puree you just use lah terus. Tapi mahal tu. Ya, tapi kalau beli buah pun mahal juga. Buah mangga sekarang macam harga durian. Benar dia dahsyat ya. Ada macam tak, kalau tak ya dia tak nak beli rasa. Baik tak nak mangga kat rumah. Sarah okay. Muhammad. Yes. Saya dah buat tempe, sambal tempe sedap. Alhamdulillah. Alright. Okey, ada yang request kat Zaidah daripada Luna Liana Iskandar. Salam kat Zaidah, ajarlah biskut peanut butter style orang dulu-dulu. Rindu nak makan biskut dulu-dulu. InsyaAllah, biskut akan coming soon. Maybe bulan 2 atau bulan sebelum puasa. InsyaAllah kita akan ada series of biskut untuk perempuan buat dia. Untuk saya buat live. Kita ada some recipes lah untuk biskut. Ya. InsyaAllah perempuan sabar. Pak ni awal sangat kalau kita nak buat biskut raya. Awal lagi ya, mungkin Februari nanti ya. Ataupun March. Okay. Thank you so much untuk mereka yang dah memberi bintang. Terima kasih bintang banyak. Hari ini 800 bintang. Thank you so much. Kita tengok cheese kita, cheese mango cheese kita dah siap ke belum? Ini pure creamnya yang Kak Zaidah tapi kalau tak di unbox, perempuan nanti pakai cream biasa boleh. Tapi jangan dipukul terlalu pekat sangat. Kita nak dia soft-soft aja ya. Okey, ini cheese yang Kak Zaidah guna hari ini. Dua-dua brand unbox dan ini gelatin. Tak ada brand ya, gelatin ni saya beli di bakery. Okay, kita cuba keluarkan, kita tengok boleh tak kita makan ya, kita cook dulu. Yang punya. Di Singapura, Ida SFS, di Singapura ada mango puree dalam tin. Kalau ada, Kalau ada pakai ini. Safariza Ijar, Kak Zai dah boleh buat tepung bungkus? Tepung bungkus saya dah ajar. Tepung bungkus dah ajar ya? Nampak ni, dia dah mula nak set ya. Tapi dia masih lembik lagi, tapi tak apalah. Bila kita buat macam ni, dia dah tak terbalik. Dia dah tak meleleh, bermakna dia dah set. Cuma dia belum set betul. Ya. Okay. Ini cantik ya. Cantik. Okay. Sangat cantik. Mango cheesecake bersama dengan mango puree. Mango mirror ya. Kita tunggu yang itu, kalau yang tu beli ni. Scoop. Sangat cantik, ada 3 layer boleh angkat. Saya dah angkat sikit lah untuk kita nak tengok dia punya layer dia tu. Tu dia. Ini crust dia, cheese filling dan atas ialah mango mirror. Okey, nampak tu. Cantiknya, sedap sekali. Masya-Allah.
Yum. Tunggu dia set lagi untuk perempuan nak makan ya. Okey, kita cuba ya. Tapi dia belum set betul ni. Tapi dah cuma tak meleleh lah ya. Cuma dia masih tu lagi ya. Kita akan cuba. Azlan. Tersebut pula nama. Dia cameraman. Okey. So kita akan cuba. Oh, bangkau. Sedap sangat. Bawahnya dah mula nak set, ya? Ni rupa dia. Sangat-sangat cantik. Dan sedap. Sejuk-sedap. Dia makan sejuk-sejuk, ya? Baru sedap. Alright. So, siap dah. Syakira. Beranjak dia macam tak melatah, ya? Tapi bukan melatah. Dia terperanjat. Okay. Alright, alhamdulillah. Siap dah mango cheesecake Kak Zaida. Yang Kak Zaida janjikan ni sebelum ni saya dah janji saya nak beli resepi mango cheesecake. Okay, so harap perempuan berpuas hati dengan resepi Kak Zaida petang ni. Ya, yeah, kita agak terlambat sedikit tapi tak apa. Alhamdulillah janji siap kek kita. So inilah rupanya mango cheesecake kita. Atas ni kita panggil mango mira ya. Yeah. So okay. So besok kita tak ada live hingga hari Ahad. Ya, hari Senin seperti biasa kita ada live seperti biasa. So harap perempuan untuk Chinese dia ada juga yang tanya tadi Chinese dia kita bersiap tak? Kita akan cuti ya. Yeah. 2 hari kita akan cuti daripada hari Selasa dan Rabu. Kita tidak ada live Selasa dan Rabu sebab saya seorang-seorang kat sini pun saya tak boleh buat live ya. Saya perlukan kru ya. Tak ada, saya tak boleh ya. Sebab dewan Chinese New Year public holiday. So kita tak ada. So insyaAllah kita jumpa nanti di hari Isnin ya. Untuk menu dan resipi yang lain. Yang terbaru. Dan harap perempuan berpuas hati dengan resipi tengah hari ini. Boleh dibuat berniaga, silakan. Dan untuk long weekend ni, happy weekend. Dapat bersama dengan family. Boleh buat ni. Kalau tak ada bekas ni, buat dalam casserole pun boleh. Makan di scoop-scoop pun sedap. Yeah. So okay, kita jumpa lagi insyaAllah. Dan terima kasih pada yang telah memberi bintang pada Kak Zaida. Terima kasih banyak-banyak. So insyaAllah kita jumpa lagi nanti hari Isnin. Assalamualaikum. Bye. Okay, bye-bye. Assalamualaikum semua.